Johnny Tab adalah kompleks eksklusif yang dicipta untuk melawan penyakit tulang dan sendi. Terdiri daripada gabungan kuat herba semula jadi, mineral dan vitamin yang bertindak secara sinergi untuk meningkatkan kesihatan sendi. Kini tersedia di Malaysia, Johnny Tab menawarkan kelegaan berkesan daripada kesakitan, merangsang regenerasi rawan, melegakan ketegangan otot, melawan bengkak dan menghilangkan keradangan. Kapsul organik ini telah menjalani ujian klinikal yang ketat dan disahkan sebagai selamat. Antara manfaat utama Johnny Tab ialah pengurangan kesakitan, bengkak dan keradangan pada sendi dan rawan, selain membantu dalam pembaikan tisu rawan yang rosak dan pemulihan mobiliti anggota yang terjejas. Formula Johnny Tab adalah 100% organik, dengan penekanan pada ekstra aktif daripada tumbuhan Radix Acirantes Bidentati, yang meningkatkan peredaran darah dan melegakan kesakitan. Produk ini diluluskan oleh KKM dan dihasilkan mengikut piawaian kualiti dan keberkesanan yang ketat, hasil daripada penyelidikan dan ujian yang meluas. Ramai pengguna yang berpuas hati melaporkan peningkatan yang ketara dalam kesihatan sendi selepas menggunakan Johnny Tab, termasuk pengurangan kesakitan dan keradangan, peningkatan mobiliti dan peningkatan kesejahteraan keseluruhan. Pakar kesihatan sendi mengesyorkan Johnny Tab untuk kelegaan daripada kesakitan dan ketidakselesaan yang disebabkan oleh artritis, osteoartritis, penyakit sendi dan kecederaan. Penggunaan berpanjangan menggalakkan kesihatan sendi, melegakan ketidakselesaan otot dan meningkatkan kualiti hidup. Johnny Tab mudah digunakan, hanya ambil 2 kapsul sehari dengan air selepas makan. Alami kelegaan daripada kesakitan sendi dengan produk khusus yang diformulasikan untuk melawan ketidakselesaan, mengurangkan keradangan dan meningkatkan mobiliti. Johnny Tab menawarkan penyelesaian yang menenangkan untuk keselesaan jangka panjang dan kualiti hidup yang lebih baik. Untuk maklumat lanjut mengenai Johnny Tab, lawati laman web rasmi yang saya tinggalkan dalam deskripsi video ini. Saya doakan anda kesihatan yang diperbaharui dan keyakinan diri yang tinggi. Terima kasih kerana menonton.